Maybe it'll be. Can I say it? Pemain squash negara S. Siva Sanggari disahkan terbabit dalam kemalangan di Lebuh Raya Maju Expressway ataupun Max Highway pada pagi Ahad apabila kereta yang dinaikinya terbabas selepas terlanggar lori. Siva Sanggari telah dibawa dengan ambulans ke Hospital Putrajaya dan telah menerima rawatan daripada barisan doktor di hospital ini. Siva Sanggari dilaporkan mengalami kecederaan di bahagian muka dan di bahagian spine ataupun bahagian C1. Saya telah pun melawat beliau dan keadaannya stabil. Bersama-sama dengan Siva Sanggari ketika ini adalah ahli keluarga beliau dan pihak Hospital Putrajaya telah memberi jaminan bahawa Siva Sanggari akan dipantau dengan begitu rapi. Saya tidak mengetahui dengan terperinci mengenai butiran kemalangan yang membabitkan Siva Sanggari itu dan kita kena tunggu dengan keadaan Siva Sanggari dan kita harap beliau cepat sembuh sebelum beliau dapat berkongsi dengan kita semua tentang apa yang sebenarnya berlaku. Atlet kita Siva Sanggari sekarang ini sedang balik bercuti daripada pengajian beliau di Amerika Syarikat dan telah mengambil bahagian dalam kejohanan squash kebangsaan baru-baru ini. Sepanjang tempoh beliau di Malaysia, Siva Sanggari tinggal bersama keluarganya dan kebetulan pada hari kejadian, Siva Sanggari telah menumpang di rumah rakannya ketika kedua ibu bapa beliau menjalani kuarantin kerana COVID-19. Ketika ini kita boleh confirmkan bahawa Siva Sanggari tidak dapat beraksi mewakili kontinjen negara ke Temasya Sukan Commonwealth di Birmingham pada penghujung Julai nanti. Pihak MSN dan ISN akan memantau perkembangan beliau dan akan berbincang dengan Persatuan Squash Malaysia atau SRAM untuk menentukan status penyertaannya nanti. Apa yang penting saya ingin ingatkan dan nasihatkan kepada semua atlet negara supaya sentiasa berhati-hati terutama ketika kita makin hampir dengan tempoh berlangsungnya Sukan Commonwealth dan beberapa temasya utama yang lain. Tak perlulah kita nak keluar jika tak ada keperluan dan tak ada kepentingan dan sentiasa menjaga keselamatan diri tak kira di mana mereka berada. Kita sebolehnya tidak mahu sebarang insiden yang tidak diingini menimpa atlet-atlet negara yang sudah mengadakan persiapan sejak sekian lama dan menghalang pula mereka daripada turun bertanding. Namun, saya harap seluruh rakyat Malaysia dan kita semua sentiasa berdoa agar Siva Sanggari segera sembuh dan untuk butiran lanjut mengenai keadaannya boleh tanya dengan pihak doktor kemudian. Saya sedia menjawab beberapa persoalan jika ada. YB tadi, YB melawat dia, status Siva dia dah sedar lah. Dia sedar, alhamdulillah saya dapat bagi kata-kata perangsang kepada beliau dan juga kepada kedua ibu bapa beliau dan saya lihat kedua ibu bapanya juga berfikiran positif. Saya dapat lihat juga daripada riak wajah Siva Sanggari, beliau juga begitu positif. Saya dimaklumkan pula oleh para barisan, para doktor dan juga pakar perubatan. Yang saya pertamanya saya nak sebutkan kekaguman saya kepada pakar-pakar perubatan kita di Hospital Putrajaya ini kerana mereka begitu cekap, cepat mengenal pasti apa yang perlu dibuat dan telah segera mengambil tindakan-tindakan pantas. Namun oleh kerana Siva Sanggari mempunyai kecederaan di bahagian kepala ataupun muka, pemantauan rapi perlu dibuat dalam jangka masa beberapa hari ini. Jadi ini waktu krusial. Namun Siva Sanggari amat positif dan saya amat berkeyakinan beliau sebagai seorang anak muda yang mempunyai semangat yang cekal tentunya akan mampu sembuh dalam masa yang singkat, insyaAllah. Sama-sama kita doakan. Alhamdulillah YB dia dah sedar tapi dia dah boleh start cakap ke atau dia just macam sedar je? Dia bercakap tapi tak ada bercakap banyak, tak bersembang macam kita lah, tapi kita dah sempat bagi dorongan dan sebagainya, beliau memberi respon kepada setiap perkara yang kita sebutkan. Dia
respond? Macam mana Dato' Sri? Yeah, she responded by saying, yes, I'll keep stay positive. I cakap dengan dia, you kena cekal semangat. Dia kata, yes, dia akan cekal bersemangat. So, very pleased to hear that dia ada semangat yang begitu kental. Did you know the cause of accident? Like, macam mana dia terlanggar ke? Was it a slippery road ke? No, I wouldn't want to ask her juga. Because dia dalam keadaan kecederaan sedang dirawat. So, I thought, dalam keadaan begini, let's not talk about the accident. Let's focus on nak selamatkan, sembuhkan beliau daripada kecederaan yang beliau alami. Doktor, tahu berapa lama estimated for her to be able? For this sort of injury can take about 3 months untuk pulih. Namun perlu dipantau lagi beberapa perkara. Kerana kecederaan di muka ni kita bimbang jika they found anything else. But so far, kita kena doakan keadaan beliau, kita jangka boleh pulih sepenuhnya. InsyaAllah dalam masa 3 bulan. So she having an injury on C1 is quite serious juga lah. So does that mean that after she's... When I first heard about it, I was very, very concerned. Tetapi apabila saya ditunjukkan oleh pakar-pakar perubatan the seriousness of the injury, kita dapat nampak bahawa ianya boleh sembuh. Does that mean that ISN will take over the physiotherapy or not after she's discharged or something? Obviously, kalau ianya diperlukan, beliau tidak dapat sembuh sepenuhnya, of course, ISN akan datang membantu untuk memberi rawatan untuk beliau sembuh sepenuhnya. Okay, difahamkan selepas accident tu dia terus ke Hospital Putrajaya dan yeah, melakukan surgery. Adakah surgery itu untuk spine dia atau macam mana? That one you need to ask the hospital. I tak dapat detail tu. So okay, thank you so much. I hope yang pertamanya kita perlu wawarkan kepada orang ramai tentang bagaimana kita harus memberi fokus tumpuan kepada nak sembuhkan atlet kita, anak kita yang sedang sakit, bertarung untuk kembali sembuh, untuk mewakili negara. Bukan kisah kemalangan, bagaimana ianya berlaku dan sebagainya. Kisah beliau perlu sembuh yang perlu kita hebahkan terlebih dulu. Yeah? Terima kasih. Sorry. Black Barrier, berkenaan Black Barrier nanti untuk pengawal? Kita ada ramai lagi atlet yang berpeluang untuk ataupun yang boleh kita pilih untuk menjadi Black Barrier. Saya sendiri berasa terkilan kerana tak dapat nak tengok Siva Sanggari bawa bendera kita, tapi yalah, itu takdirnya. Jadi tentunya kita akan pilih atlet yang lain.